Kepala dia. Selesai. Alhamdulillah, saya jual ikan ruan hari ini. Assalamualaikum. Selamat tengah hari, yang tengah hari. Aku sampai. Ini agak lewat sikit. Aku ke majlis anugerah anak. Kedua, Sakif bin Wahabah Jafri. Alhamdulillah, geng. Berjaya juga aku sampai lagi ke spot Olat Lempit ni, geng. Olat Lempit. Ke Lombong Olat Lempit. Aku hari ni, geng, nak main kawasan ni, geng. Sebenarnya kawasan Lombong sekitar ni, geng. Sekitar ni dia proses dia keringkan, geng. Dia keringkan. Jadi target hari ni kawasan lopak-lopak, lopak-lopak air macam ni, geng. So, harap hari ni ada yang manis-manis, geng. Area-area sini. Hari ni aku nak guna katak Fokker warna terbaru daripada aku dan Eddie Fly, geng. Jom teruskan menonton, tengok apa jadi, geng. Okey, geng. Hari ni aku nak pakai soft rock katak Fokker warna putih, geng. Aku nak cuba warna putih dulu, geng. Jom tengok, geng. Harap-harap ada mencakup, dia sudi ambil soft rock tengah hari ni. Okey, geng. Jom kita cuba, geng. Kita cuba. Harap-harap ada manis-manis hari ni. Kat spot ni, geng. Bismillahirrahmanirrahim. Sebenarnya aku sampai-sampai tadi dah merintik, geng. Merintik dah kawasan ni. Harap-harap tak hujan lah. Cuaca mendung kan. Jadi bolehlah datang dekat kawasan Lombong ni. Kalau cuaca panas tak sanggup. Tak sanggup, geng. Kawasan teratai ni, geng. Biasanya dia kalau ada tu dia akan sambar daripada bawah daun teratai ni. Jangan pijak-pijak, tenggelam kaki dah. Ni tapak kaki orang penuh je. Aku nak pergi atas tu. Aku nak pergi atas tu. Gelam kakinya. Wei, tolong. Wei. Dua belah tenggelam. Patah balik lah. Arif betul.
Aduh. Tado. Tado. Boiling langsung tak ada ni. Sebelum ni ada lah dia tangkap naik ikan. Huh, tak kena. Ada, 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 ada. Ada, ada, ada. Sambut tak kena. Sambut tak kena. Alhamdulillah. Strike pertama, geng. Strike pertama. Curutron, geng. Mengambil soft rock ketap poker, geng. Mantap. Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah. Tenggelam kaki lagi. Cih. Alhamdulillah, geng. Soft rock ketap poker mencakup. Waka putih geng hari ni. Jom geng, cuba lagi. Tadi satu situ sambar tak kena geng. Cuba lagi geng. Pindah kawasan ni pula geng. Kita tengok macam mana. Baling ya kat tepi-tepi pokok ni. Jangan umpan kena cukai cukup. Ada ambil. Curut lah. Hujan geng. Duduk bawah. Bawah pokok ni. Berteduh. Berteduh, berteduh. Hei, tu. Nampak geng, buih-buih tu. Ha. Kalau dia datang dekat sini kan bagus. Adalah juga Chan. Nak kacau mama dia. Rasa tu haruan tu. Kalau Toman laju. Tenggelam timbul dia. Thank you.
Gorgon. Alhamdulillah. Alhamdulillah, geng. Guna soft rock katak poker warna putih, geng. Terbaik lah. Arwan, Arwan. Dia ambil kat tepi ni je. Dia nak sampai dah tu. Dari tadi tunggu. Tu ha, dari tadi tunggu. Tadi dia tengah-tengah. Kat yang tu. Gewang berat boleh lah sampai tu. Rezeki, rezeki. Boleh balik lah. Boleh balik lah, boleh, boleh. Kat tepi ni je. Tak sesia dah masuk lumpur. Alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah, geng. Cuba lagi, geng. Cuba lagi. Rupanya spot lombong ni main dekat gigi-gigi air je. Ada tu. Tomat lah. Huh, padu lah. Terjun, terjun, cik. Nah. Ada aku. Ha. Lepit. Boleh bang, dia ni bang. Nah. Okey, question. Toman ni Harwan. Toman. Question kau dia bang lempit. Ni punya ni. Okey, saya serempit ke pun boleh tahan lah kan. Sekilo dia. Tepuk kepala dia. Selesai. Oh. Wadu, wadu, wadu. Dah, ini ada. Tong dia letup juga. Kat tepi eh. Kat gigi air. Ini geng. Bismillahirrahmanirrahim. Oi, jauh tu. Allah lepas. Huh, tak lekat lah. Duh. Aku sembak tak kuat. Apalah. Ha? Curut, curut. Tak naik curut lah. Wish. Sama tak kena pula dah. Ada, ada. Main ambil. Tak kena ni sambar. Dah dapat.
apa hai ni? Hai, jauh tu. Sa. Ya! Janggut geng, guna janggut ni. Oh, mantap ah. Depan mata dia ambil. Ah? Kat depan. Pergi ulat lempit ni. Oh, main kot lah lempit. Ada? Tak, sikok tu gorgon. Ha? Gorgon. Sikok? Sekilo setengah. Sembang mesti kencang lah. Sekilo setengah. Hari ni tak payah bawa balik ikan lah. Tokeh dah ada. Ya bang, timbang bang, tengok. Eh, mana gorgon kata. Dia nak tengok dulu. Orang cakap ada gorgon, okay, sekok. Mantap. Ha. Saya tak timbang apa gorgon tu. Berapa? Berapa kilo dia? Wui, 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 14. Eh, 15. 15 total 15. Oh, 14. Dia dah sudah lock 14. Saya ekor boleh kot. Tak mau nak balik eh. Lembik eh ni. No. Tu dia. Memang 1.4 lah bang. 1.4 tak apa bang. Esok saya tambah lagi bang 3 kilo. Mantap bang. 25 ringgit. 1.5 kilo. 25 ringgit. Alhamdulillah saya jual ikan ruan hari ni. Ya bang. Balik dulu eh. Beres. Ui. Jati mandu dia raya. Ingatlah orang tersayang. Nak tutup cekup anu tu. Dia salam salam keluar. Salam cakuk. Salam cakuk dia ni. Okey geng. Setakat ni dulu aku punya video hari ni geng. Alhamdulillah turun tengah hari buta. Ada yang manis-manis sudi ikut balik geng. Itu kisah dia. Alhamdulillah hari ni tak panas. Kalau tak lembek aku. Okeylah. Seekor gorgon yang lain tu penyedap-penyedap rasa, penambah-penambah berat geng. Aku sampai dekat sini, tiba-tiba ada pula toke ikan kat sini. Senang kisah dia. Bila toke dah ada sini, kita terus jual dia dekat sini. Tak payah buka tong, tak payah nak patah balik. Terus bagi dia, jat lagi dia QR code kita punya account, masuk account, settle. Alright geng, yang mana baru singgah kat channel aku geng, support aku dengan tekan button subscribe, like dan komen geng. Kita jumpa di next episode. Assalamualaikum. Ya! Hahaha.